Ini perkembangan yang sangat baik, menunjukkan bahawa persatuan dan atlet committed untuk mereformasikan sukan angkat berat. Kita akan bawa perkembangan yang baik ini kepada jawatan kuasa tertinggi SUKMA untuk diperhalusi dan dibincangkan bersama dan untuk buat keputusan muktamad berkenaan penyertaan angkat berat ke dalam acara SUKMA Johor. Bagaimanapun, keputusan muktamad akan dilakukan selepas mengadakan perbincangan bersama pihak-pihak tertentu yang akan berlangsung pada Khamis depan. Angkat berat sebelum ini hanya diletakkan dalam senarai menunggu bagi SUKMA Johor 2020 berikutan terbalik isu doping setiap kali kemasya dui tahun itu berlangsung. Bukan itu saja, Malaysia juga menggantung penyertaan atlet angkat berat daripada mentai pertandingan antarabangsa selama setahun rentetan gagalnya ujian doping beberapa atlet angkat berat kebangsaan. Begitupun, perkembangan terbaru sedikit menegakkan Persekutuan Angkat Berat Malaysia PABM apabila 5 atlet kebangsaan terdiri Muhammad Azrul Hazal Wafiq Izzah Ahmad, Muhammad Azrin Bidin, Muhammad Eri Hidayat, Muhammad Yusof Nandun dan Nur Atikah Muhammad Sobri yang menjalani ujian doping mengejut Adamas disahkan bebas daripada mengambil bahan terlarang.